Cuba anda bayangkan, satu daripada lima orang dewasa menghidap penyakit diabetes. Bayangkan setiap pesakit diabetes kehilangan kaki setiap 20 saat. Dan bayangkan 50,000 kes strok dilaporkan setiap tahun. Cuba anda bayangkan. Itu sebabnya anda perlukan kapsul herba hempedu bumi bagi membantu masalah anda. Kapsul hempedu bumi 100% bahan semula jadi tanpa bahan kimia dan diformulasi khas daripada 5 jenis herba. Herba hempedu bumi, akar kancing baju, halia merah, kunyit jawa dan habatus sauda. Kapsul hempedu bumi mampu menurunkan paras gula dan tekanan darah dalam masa seawal 7 hari dan menguatkan fungsi jantung, mengurangkan lemak dan gula dalam saluran darah, mengelakkan daripada serangan strok akibat darah tinggi dan membantu merawat luka-luka yang lambat sembuh.